Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aa, selamat pagi. Sebab sekarang saya pagi ya. Salam sejahtera, salam wong Jawa semua. Okey, saya harap semua yang menonton akan berada dalam keadaan yang sihatlah ya. Dan sentiasa dimurahkan rezeki oleh Allah Taala. Dan alhamdulillah pagi ini hari ini 10 Jun, hari Rabu. Uh, saya telah kembali ke office. officiallynya uh, officially-nya office dibuka. Jadi saya pun dah masuk kerja, boleh tengok kat belakang sekarang ni saya ada kat office. Uh, mungkin hari ni tak berapa sempat nak buat konten petang ni. Nah, tak berapa sempat masuk kebun lah sebab mungkin agak sibuk sikit lama dah nak masuk office. Uh, jadi saya dekat office tadi sambil-sambil buat kerja sambil baca komen-komen YouTube komen eh, subscriber yang banyak meminta untuk memberi sedikit penerangan mengenai baja iaitu baja folia eh. Okey, baja folia sedia maklum tahu kita ada banyak jenis baja. Ha, antara baja yang selalu kita guna adalah baja NPK eh. Ha, dan folia ni mungkin ramai yang tak tahu. Mungkin saya rasa mungkin ada yang baru pertama kali dengar pun baja folia ni. Jadi apa beza baja NPK dengan baja folia ni ya? Okey. Baja NPK ni sedi maklum dia berbentuk kristal lah, habla, serbu kan. Jadi kita tabur pada media tanaman. sedangkan baja folia ni pula adalah berbentuk cecair ya. Untuk semua orang nak tahu ia berbentuk cecair. Jadi keberkesanan antara dua ni mana lebih bagus? Okey. Sebenarnya dua-dua bagus. NPK bagus, foliar pun bagus tapi setiap baja ada kekurangan dan kelebihannya masing-masing. Jadi secara mudahnya saya akan terangkan untuk baja NPK ni sebenarnya dia adalah kebanyakan bahan-bahan adalah makro. Baja ni kita ada bahan makro dia, kita ada bahan mikro dia. Okey, jadi untuk NPK ni lebih kepada bahan makro yang mana makanan asas untuk tumbuhan uh, ha, iaitu kita ada nitrogen, fosforus dan juga kalium. Okey, uh, okay? ha, jadi dia masih kekurangan unsur-unsur mikro antaranya adalah boron, kalsium uh, ataupun kita panggil sebagai PGR. Apa nama PGR? Saya tak ingat lah. Saya tak ingat. Okey, jadi kekurangan ini yang akan ditambah oleh baja folia. Jadi pada mereka yang mengamalkan kaedah fertigasi, dia orang mesti sangat-sangat mahir eh dengan penggunaan baja folia ni. Ha, jika tidak tumbuhan tu tak dapatlah mencapai ah uh, cakap hasil yang maksimum. Okey, jadi uh, baja folia ni Kalau macam baja NPK dan juga urea ni Kita tahu guna dia tu macam mana Tapi, tapi macam mana pula dengan baja folia okay. Untuk baja NPK, kita tabur dekat tanah, kemudian dia akan diserap oleh akar lah ya. Makanan tu akan diserap oleh akar. Okey, jadi berbeza eh, berbeza dengan baja folia. Saya boleh cakap folia ni berfungsi sebagai satu vitamin lah. Eh. Dia sebagai satu vitamin kepada pokok. Ha, kita akan sembuh pada keseluruhan pokok. Termasuk batang dia, aa, daun dia, terutama di bawah daun eh. Sebab dekat bawah daun ni lah duduknya klorofil. Ah, bawah daun duduk klorofil. Okey, klorofil tu apa? Klorofil ni benda hijau, okey, yang mana bahan-bahan hijau ni yang yang sangat sangat penting dalam proses fotosintesis iaitu proses tumbuhan membuat makanan. Jadi kalau klorofil ni sikit, tumbuhan pun Uh, tak dapatlah buat makanan yang banyak kan. Jadi kita sangat-sangat memerlukan klorofil. Jadi macam mana untuk merangsang pertumbuhan klorofil yang banyak iaitu melalui penyemburan baja folia. Okey. Ah uh, okey, baja folia ni pula uh, kita tak semestinya kena beli. Okay, kita boleh buat sendiri. Kita boleh buat sendiri. Okay, ramai yang tanya saya kan. Sebenarnya baja folia ni uh, organik ke kimia? Okay, itu bergantung pada awak lah. Sebenarnya ada juga yang menggunakan baja folia kimia. Mungkin ada dekat kedai-kedai pertanian. Tetapi, ramai yang memilih organik. Eh? Sebab baja folia ni adalah baja yang kita akan sembuh pada keseluruhan pokok. Uh, misalnya pokok sayuran, okay, jadi takkan kita nak sembuh baja kimia dekat pokok sayur. Jadi, kita akan pilih yang organik. Betul? Okey. Antara salah satu lagi fungsi baja folia ni, yang sangat popular lah, uh, iaitu untuk pelekat buah. Okey, biasa tak kalau kita tanam pokok-pokok berbuah, pokok, -pokok buah-buahan -buah, buah lah maksud saya, okay. dia ada bunga kan? Dia ada bunga, tapi selalu bunga tu gugur. Orang cakap, kita nak kena kahwinkan bunga jantan dengan bunga betina ya itu betul itu adalah salah satu inisiatif lain salah satu inisiatif, inisiatif lain dia adalah baja folia ni lah baja folia ni juga yang akan mengelakkan bunga tu gugur eh okey dia akan mengelakkan bunga tu gugur okey jadi uh, pentingnya baja folia ni pada pokok adalah sama penting dengan baja asas eh makanan asas jadi macam manusia lah. Uh, okey kita makan makanan juga. Kita makan makanan. Tapi kita nak perform. Kita nak perform diri kita. Contoh orang yang bersukan kan. Orang yang bersukan. Mesti kita nak makan sesuatu yang memberi tenaga yang lebih. Sebagai vitamin. Macam tu juga baja folia. Kita boleh cakap NPK ni adalah makanan asas. Kemudian ditambah pula dengan folia sebagai vitamin. Jadi pokok akan lebih sihat. Dan juga Uh, kuat eh dah macam iklan milo <laughs> Lebih sihat lah itulah saya punya ni kan okay? Alright um, Jadi uh, Keberkesanan bajet folio ni berbanding dengan bajet MPK okay, Kalau bajet MPK ni Dia akan mengambil masa sekurang-kurangnya sehari Sehari untuk diserap oleh akar yang kita kena tunggu macam contoh baja tu dia bulat-bulat kecil-kecil ya eh? macam mana kan. Eh? Bila kita tabur dekat tanaman. Aa, bila ada air baru dia akan hilang. Baru turun ke tanah baru dia akan meresap. Okey. Okey berbanding dengan baja folia. Uh, iaitu berfungsi sebagai vitamin. Kita akan sembuh pada daun. Okey. Macam saya cakap terutama di bahagian bawah daun dia akan mengambil masa lebih kurang dalam sejam saja untuk dia berfungsi dengan baik. Okey. Semburan baja folia ni sekurang-kurangnya seminggu sekali eh, seminggu sekali dan dia uh, adalah dos-dos dia, uh, ada dos dia. Kalau terlebih dos pun boleh meleco pokok sebenarnya. Boleh meleco pokok. Uh, sebab dia ialah macam kita kalau kita ambil terlebih vitamin uh, mau ke hospital juga. <laughs> kita ambil terlebih lah ubat suplemen tu kena minta terlebih macam tu juga pokok Okey, ha, itu adalah sedikit sebanyak penerangan mengenai baja folia ha, dan juga baja MPK saya dah ulas dah sebelum ni kan. Jadi baja folia ni boleh tak buat sendiri jaga kan? Boleh, boleh sangat. Okey, kalau nak beli, kalau malas buat boleh beli, boleh pun boleh. Jadi uh, antara baja folia yang saya sangat sarankan yang memang saya guna dari dulu Dan memang top lah Sekarang ni Nama dia kalau saya tak silap Easy Grow Pernah dengar eh? Easy Grow Baja Easy Grow boleh beli kat Shopee Agak mahal sikit lah Saya ingat dalam 1 liter Mungkin dalam RM40 ke RM50 Itu adalah baja yang siap lah Yang memang Terbukti berkesan lah. Uh, saya tengok banyak juga review orang buat kat YouTube dan juga kat Facebook. Hasil-hasil yang memang cakap memberangsangkan betul lah. Hmm. Tapi walau bagaimanapun ada orang cakap, Bang, nak beli Easy Grow ni saya duit pun sayang lah nak guna RM50 boleh buat beli makan seminggu tu. Okey tak apa bang. Boleh buat sendiri. Boleh buat sendiri, jangan risau. Jadi, uh, macam mana nak buat sendiri? banyak eh banyak jenis banyak jenis eh orang buat sendiri ada yang buat campur yakult air yakult dengan telur ayam dia campur kemudian dia perap uh, ada juga orang guna belacan eh ada juga belacan dan juga ada juga yang orang guna uh, ikan busuk Macam-macam jenis Tapi adalah ada satu yang saya uh, Sentiasa amalkan lah uh, Yang senti saya sentiasa amalkan Iaitu menggunakan gula merah ha, Gula merah ni murah Baru berapa ringgit saya ingat Dua ringgit pun dah banyak dah eh. Gula merah campur dengan telur Campur dengan belacan okay. Saya akan tulis dekat description kat bawah ni Saya akan tulis untuk anda dua jenis lah Baja, ya, baja folia yang sering digunakan Oleh petani-petani daripada Thailand ha, Saya pun banyak uh, juga berkenalan ataupun berteman uh, dengan petani-petani Indonesia, Thailand, uh, Bangladesh pun ada juga. Diorang ni sebenarnya kita ada ilmu-ilmu yang kita tak tahu. Uh, jangan sombong. Jangan sombong. Walaupun mungkin diorang tu pendatang, diorang bekerja di negara kita. Tapi kita jangan sombong. Bila diorang ada ilmu, kita cuba cari ilmu yang bagus. Ilmu yang jahat janganlah korang ambil. <laughs> Jadi... Uh, Contoh macam saya pernah nampak uh, seseorang daripada uh, pekerja, eh, dia pekerja Indonesia. Daripada Indonesia, dia bekerja kat anak sayur. Macam-macam resepi dia bagi saya. Uh, jadi benda tu saya cubalah untuk tapis yang mana buruk dan yang mana baik. Dan saya cuba cuba uji kaji eksperimen, banyak kali eksperimen untuk pokok-pokok. Dan ternyata Alhamdulillah memang berhasil. Uh, jadi itulah sedikit sebanyak perkongsian saya dekat office ni ah. Huh? Uh, office saya macam lah office saya. Nak tengok office saya. Ha <laughs> office uh, saya. Uh, sambil-sambil ni. Okay, biasanya saya akan rakam video uh, contoh saya rakam video hari ni petang. Kemudian besok pagi bila saya masuk office, saya akan buat semua kerja office saya low, apa yang patut bila waktu rehat pukul 1 macam tu saya akan luangkan masalah dalam sejam ke dua jam untuk edit video kalau saya tak ada masa untuk kopi, saya akan edit video dekat komputer je lah eh ah, dekat handphone je lah ah, itulah sedikit sebanyak lah mengenai kehidupan saya tak apalah nanti kalau bila-bila kalau korang teringin nak tengok kehidupan sebenar saya bolehlah saya buat vlog sikit lah tu depan video Okey, jadi ah, sebelum saya terlupa sebelum saya terlupa, ah, bagi korang yang minat untuk menanam Cili Fertigasi Okey, Cili Fertigasi ataupun apa-apa jenis lagi lah tanaman Fertigasi aa.. Uh, saya aa.. Uh, dan.. apa saya ada sediakan link telegram dekat description saya ramai-ramai join dekat situ ada cara untuk menanam cili uh, dan juga pokok-pokok lain daripada penyemaian biji benih daripada penyemaian biji benih sampailah pokok tu berbuah sampailah kita bertani okey alright uh, nanti habis video ni korang tengoklah kat description tu right? okay, Jadi um, Rasa tak ada apa-apa lagi kot Siapa yang belum subscribe channel saya Mari subscribe ramai-ramai Subscribe, like, share dan komen Dan bila uh, dan untuk pengetahuan saya saya sekarang tengah tempah t-shirt lah ya. Jadi untuk pengetahuan, okey. Untuk pengetahuan saya tengah tempah t-shirt. Ah ha, dua kali saya sebut tu. Okey. Jadi bila cukup je subscriber kita 5 5000 subscriber, saya akan buat giveaway okay giveaway kepada 5 orang subscriber yang bertuah untuk mendapatkan t-shirt dan juga cap channel Wong Jowo dan kita juga ada uh, top subscriber bulanan saya akan pilih top subscriber bulanan dan ada hadiah misteri yang menanti top subscriber. Alright, lagi banyak korang support channel saya, lagi banyak giveaway saya buat. Giveaway bukan busu-busuknya, power-power punya. Mana tahu bila saya dah berjaya nanti saya buat giveaway Honda Civic kan. <laughs> Alright, okay. Uh, kita jumpa lagi di video akan datang insyaallah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh